Hello, selamat pagi semua. Okey, ni ada Imok dari Kamera 1 Family MPV. Cantik TikTok baru masuk. Inilah Toyota Viewfire Golden Eyes 2.5 Auto tahun 2017. Okey, kereta memang TikTok cantik lagi ya. Customer baru jual masuk. Damage condition engine, gearbox sama suspension masih dalam condition yang cantik lagi ya. Condition cat semua pun masih lagi cantik. Kalau ada minat ni family MPV, boleh datang ke saya tengok dan test, okey. Toyota Viewfire ni boleh buat loan bank, loan credit atau cash pun boleh ya. Kereta memang cantik lagi. You datang ke saya tengok kereta test, kita bincang pasal loan atau cash ya. Okey, ini dia melak kuat, ni Golden Eyes. Alright, kita tengok condition engine dia. Okay, condition engine dia pun masih lagi cantik ya. Kita sudah check semua, engine masih tetap cantik ya. Tak ada rosak atau leaking. Okay, ini sarang depan dia. Okay, lagi. Dan ini mirror rim dengan tayar. Okay, kita tengok condition dalam. Alright, condition dalam dia pun masih lagi okay cantik ya. Ini pakai push start ke? Okay. Function semua lagi okay cantik ya. Aircon sejuk, radio okay. Dashboard cantik lagi ya. Okey, dia punya seat, okay. Seat pun cantik macam baru. Lagi dia ada satu function, bila you signal pergi sebab kiri, you boleh tengok macam ni. Memang safety punya function. Lagi dia ada satu power dengan dua power door. Okay. Function dia lagi okey cantik, tak ada masalah. Okey, kita tengok belakang. Seat belakang dia pun cantik lagi ya. Inilah 7 seater ya. Okey, lagi belakang sini ada TV, aircon semua. Alright, yang paling belakang dia pun cantik lagi ya. Okey. Depan dia macam, kalau minat cepat-cepat datang ke Lifestyle tengok. Thank you.